Oles dar kopak gitu. Ijo lo main dre. Oke, tunggu. Ada guys, ada. Kami sentiri ni kata ni. Jadi sampai kata ni mah. Sentiri ni si Loki. Ijo lo pakai jariku. Oh wah, pasti jual apa ini tu? Pemburu kepiting di malam hari. Kepiting bakau. Kosong guys. Adakah kepiting mencari, terus mencari? Kepiting namun kecil. Ini garam mengetak sih. Tapi kok. Kosong guys. Apa tuh guys? Kosong. Terus mencari, mudah dapat. Dapat guys, dapat. Kosong. Kosong, kosong. Kecil dek tamat. Ini ada. Di mana ala? Eh, besi. Cukup. Hanya cukup. Ia utah hanya dendri. Kosong yes. Lari lari. Kepitingnya lari, sayang sekali. Ada kepet juga sudah. Ada kepet juga sudah. Terus, guys, mudah dapat. Kata ni cedek sedar ni. Kata ni sedar kurang. Cukai cedek je lah. Cukai. Kata ni sampai. Allah. Okay, okay, okay. Kami kuat nak. Bismillah. Awee, dek nak ulas dar kopak ke. Ini je lah main dek. Okay, tengok. Ada guys, ada. Kami sentiri ni kata ni. Jadi sampai kata ni mah. Sentiri ni si Loki. Jual apa? Kayak jariku. Oh wah, pasti jual apa ini tu? Ya.
kain tenun. Sengkat ikut. Iya lah. Kenal lah. Mulut ikut. Mulut mundri. Dia aling. Eh, ada guys. Ya. Iya, sinter guys. Tendrain no. Panik dia. Mencoba. Tiken nih. Toki mah tau kah tiken. Ame tiken. Tiken boleh. Ame. Hello. Tiga jam sinter. Agak lo kata ni aku. Ya apa ya apa ya. Hello kau dah. Sinter. Oi. Yo yo. Ya Allah. Ya Allah, kau eh, lari masuk, lari masuk. Kita? Sedi sampai, no? Sedi sampai, kita. Oh, wah, sampai ni, lemihnya. Hekui, hekui, hekui. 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 Kian dekat. Kita. Kau bangun. Kau kaget. Kau kaget.